Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Pada 5 November 2025, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membuat keputusan bersejarah apabila Hakim Su Tieng Ju menegaskan bahawa polis di Raja Malaysia PDRM dan Kerajaan Malaysia bertanggungjawab terhadap kehilangan paksa dua aktivis terkenal iaitu Pastor Raymond Koh dan Amri Cik Mat. Dalam penghakimannya, Hakim Su menyatakan bahawa bukti dan fakta yang dikemukakan menunjukkan wujudnya kegagalan serius pihak berkuasa dalam melindungi hak asasi kedua-dua mangsa malah tindakan yang dilakukan terhadap mereka langgar prinsip undang-undang dan perlembagaan negara. Mahkamah turut memerintahkan pampasan besar kepada keluarga mangsa. Dalam kes melibatkan Amri Chekmat isterinya Nur Hayati Muhammad Arifin dianugerahkan pampasan sebanyak 3 juta ringgit. Jumlah itu merangkumi 2 juta ringgit sebagai ganti rugi am dan teruk serta 1 juta ringgit lagi sebagai ganti rugi teladan serta ganti rugi khas 14457 ringgit 52 sen dalam kes saman difailkan pada 18 November 2019 atas kehilangan suaminya 9 tahun lalu selain bayaran kos berjumlah RM250,000 kepada plaintif. Hakim Su memutuskan demikian selepas mendapati Nur Hayati selaku plaintif berjaya membuktikan kesnya melalui imbangan kebarangkalian dengan pihak berkuasa juga didapati melanggar hak wanita itu untuk hidup seperti yang dilindungi di bawah perkara 5 kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan apabila gagal menjalankan siasatan sewajarnya terhadap kehilangan Amri sejak tahun 2016 dan dalam kes berasingan membabitkan Raymond Koh, Hakim Su memerintahkan kerajaan membayar RM10,000 sehari kepada Koh melalui satu akaun amanah khas yang tidak boleh diserahkan terus kepada Liu serta tiga anak mereka dan perlu disimpan sehingga dia ditemui semula. Bayaran itu dikira bermula dari tarikh kehilangan Koh pada 13 Februari 2017 iaitu 3,187 hari sebelum keputusan mahkamah dibuat. Selain itu, mahkamah turut menganugerahkan pampasan berjumlah RM4 juta kepada kepada Koh sebagai ganti rugi utama diikuti RM1 juta ringgit lagi sebagai ganti rugi teruk atas kelewatan berpanjangan dalam usaha menemuinya. Tambahan RM1 juta ringgit turut diperintahkan bagi menggantikan kerugian akibat pelanggaran hak perlembagaannya oleh pihak defendant. Hakim Su juga memerintahkan kos RM250 ribu ringgit dibayar kepada plaintif. Isteri Koh, Suzana Liu, selaku plaintif kedua turut menerima pampasan berasingan daripada mahkamah. Dia diberikan RM2 juta ringgit sebagai ganti rugi am dan teruk bagi tekanan mental serta penderitaan emosi yang dialami sepanjang 8 tahun kehilangan suaminya. Di samping itu mahkamah turut menambah RM1 juta sebagai ganti rugi teladan bagi menegaskan kepentingan accountability pihak kerajaan dan polis dalam melindungi rakyat. Hakim Su memutuskan berdasarkan imbangan kebarangkalian satu atau lebih defendant yang terdiri daripada pegawai polis berkhidmat dan bekas pegawai terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam penculikan dan kehilangan pak sekoh dan bertindak mengikut satu arahan 8 tahun lalu. Dalam kedua-dua keputusan tersebut, Hakim Su turut mengarahkan pihak polis membuka semula siasatan terhadap kes kehilangan paksa berkenaan. Polis juga diperintahkan untuk menyerahkan laporan kemajuan penyiasatan kepada peguam negara setiap dua bulan bagi memastikan proses siasatan dijalankan dengan telus dan tidak lagi ditangguh tanpa alasan munasabah. Kes kehilangan paksa Amri dan Koh telah menarik perhatian antarabangsa sejak beberapa tahun lalu. Pada tahun 2019, Kumpulan Kerja Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB mengenai kehilangan paksa telah menggesa kerajaan Malaysia untuk menjalankan siasatan menyeluruh dan menghukum mereka yang bertanggungjawab. Namun, enam tahun selepas gesaan itu dibuat, kerajaan masih gagal menegakkan keadilan dan keluarga mangsa terus menunggu jawapan terhadap kehilangan orang tersayang. Sebelum ini, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam pada tahun 2019 telah memutuskan bahawa Amri Cik Mat dan Raymond Koh adalah mangsa kehilangan paksa yang dilakukan oleh anggota cawangan khas Bukit Aman. Laporan Suhakam itu mendapati bahawa tindakan tersebut bukan dilakukan oleh pihak luar tetapi oleh elemen dalam pasukan keselamatan sendiri sekaligus menimbulkan persoalan serius mengenai penyalahgunaan kuasa dalam institusi keselamatan negara. Sewaktu Suhakam memulakan inkuari awam berhubung kehilangan Amri, seorang pemilik bengkel mem beri keterangan bahawa tiga kenderaan telah diletakkan di seberang jalan dari premisnya selama tiga hari berturut-turut sebelum kehilangan Amri. Salah satunya ialah Toyota Vios berwarna emas yang dikatakan milik bekas kaki tangan kontrak cawangan khas Saiful Bahari Abdul Aziz. Kenderaan yang sama terbabit dalam satu lagi kes penculikan melibatkan Raymond Koh. Namun pihak polis gagal mendedahkan pemilikan kenderaan Toyota Vios berwarna emas yang digunakan jelas menunjukkan berlakunya konspirasi di kalangan pegawai berkuasa. Dalam perkembangan berkaitan timbalan perdana menteri ketika itu Ahmad Zahid Hamidi menafikan sekeras-kerasnya bahawa dia pernah mengarahkan sebarang penculikan terhadap kedua-dua aktivis berkenaan semasa memegang jawatan sebagai menteri dalam negeri Zahid menegaskan bahawa kementeriannya ketika itu tidak pernah mengeluarkan sebarang arahan operasi yang melibatkan kehilangan individu atau tindakan di luar batas undang-undang kes kehilangan Amri Cikmat yang merupakan pengasas bersama Persatuan Kebajikan Perlis Hope, sebuah organisasi kebajikan berpangkalan di negeri utara semenanjung Malaysia yang bersempadan dengan Thailand bermula pada 24 November 2016 apabila dia meninggalkan rumahnya di Kampung Padang Behor, Kangar untuk bertemu dengan seorang rakan di Jitra Kedah dengan memandu Toyota Fortuner sekitar jam 10.30 malam. Isterinya, Nur Hayati, merupakan individu terakhir yang melihatnya. Kenderaan yang dipandu Amri Amri pada masa itu berusia 44 tahun dikatakan dikepung oleh lima kenderaan di Jalan Padang Behor kira-kira 550 meter dari rumahnya. Keesokannya, kenderaan Amri ditemui orang awam pada jam 12.30 pagi ditinggalkan di tapak pembinaan terbengkalai di Bukit Cabang, Kangar kira-kira 25 kilometer dari rumahnya dengan cermin kiri, kanan dan belakang kereta telah dipecahkan. Pihak polis berjaya mengesan pemilik sebenar kereta tersebut iaitu Nur Hafizal yang merupakan abang ipar kepada Amri. Dari situ, keluarga Amri mendapat maklumat bahawa Amri telah hilang tanpa dapat dikesan jejaknya. Sejak kejadian itu, bapa kepada empat anak yang dikenali sebagai aktivis sosial dan kebajikan tempatan tidak lagi pernah dilihat, ditemui atau didengar sehingga kini. Pihak polis ketika itu mengklasifikasikan kes tersebut sebagai orang hilang dengan alasan tiada bukti kukuh menunjukkan unsur jenayah. Namun, keluarga Amri mendakwa pihak berkuasa gagal menjalankan siasatan yang menyeluruh walaupun terdapat petunjuk awal tentang penglibatan pihak tertentu. Isterinya Nur Hayati sebelum ini memberi keterangan bahawa pada malam 12 Mei 2018, seorang pegawai cawangan khas dari Perlis, Syamzaini Muhammad Daud telah mengaku kepadanya bahawa suaminya mungkin dipantau oleh pihak tertentu kerana dikaitkan dengan ajaran syiah, sesuatu yang dinafikan sekeras kerasnya oleh keluarga dan bahagian itu sendiri yang melaksanakan penculikan terhadap Amri. Pengakuan itu mendorong Nur Hayati untuk memfailkan saman terhadap kerajaan dan polis bagi menuntut jawapan serta keadilan bagi suaminya yang hilang tanpa jejak. Nur Hayati pada awalnya memfailkan saman terhadap 21 defendant namun mahkamah dimaklumkan bahawa dia telah menggugurkan saman terhadap 15 individu termasuk bekas menteri dalam negeri Ahmad Zahid Hamidi. Tindakan saman itu juga difailkan selepas suhakam menjalankan inquiry awam bermula Oktober 2017 yang akhirnya pada 2019 merumuskan bahawa kehilangan Amri dan Koh adalah hasil tindakan penculikan oleh cawangan khas Bukit Aman. Pada 9 Mei 2023, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan kerajaan mendedahkan secara terhad laporan pasukan petugas khas berhubung kehilangan Amri. Sudah lebih 8 tahun berlalu sejak kehilangan misteri Pastor Raymond Koh namun sehingga kini tiada sebarang petunjuk jelas tentang nasibnya Koh aktif dalam pertubuhan bukan kerajaan NGO Hope Community yang membantu ibu tunggal dengan keperluan harian menyediakan tuition kepada kanak-kanak serta memberi sokongan kepada pesakit HIV Insiden yang berlaku pada 13 Februari 2017 itu kekal menjadi antara kes kehilangan paling kontroversi di negara ini dan terus menghantui keluarganya serta masyarakat awam yang menuntut keadilan. Koh ketika kejadian berusia 62 tahun diculik oleh sekumpulan lelaki di sepanjang jalan SS 4B Palang 10 Petaling Jaya kurang 100 meter dari kompleks perumahan polis di Kelana Jaya ketika dalam perjalanan ke rumah seorang rakannya dengan memandu kereta jenis Honda Accord. Rakaman kamera litar tertutup CCTV yang tersebar selepas kejadian menunjukkan situasi mencemaskan apabila sekurang-kurangnya 15 lelaki bertopeng bersama tujuh kenderaan dilihat menghalang laluan keretanya dalam tempoh hanya beberapa minit kumpulan itu bertindak pantas mereka mengelilingi kereta koh membuka pintu dan menariknya keluar sebelum melarikan diri dengan teratur seperti operasi terancang detik dramatik itu meninggalkan kesan mendalam kepada masyarakat terutamanya kerana ia berlaku di kawasan terbuka dan pada waktu siang sejak itu juga isterinya Suzana Liu tidak pernah berputus asa mencari suaminya. Dia menjalankan pelbagai usaha termasuk menggerakkan kempen kesedaran awam bekerjasama dengan NGO hak asasi manusia tempatan dan antarabangsa serta berulang kali mendesak pihak polis menjalankan siasatan yang telus. Bagi Liu, kehilangan suaminya bukan sekadar satu tragedi peribadi tetapi juga isu kemanusiaan yang menuntut keadilan. Menurut Liu, suaminya sering menerima ugutan bunuh berikutan tuduhan kononnya Kuh cuba menukar agama orang Islam kepada Kristian. Mereka pernah menerima peluru bersama nota berunsur ugutan bunuh yang dimasukkan ke dalam peti surat rumah mereka. Peluru berkenaan diletakkan dalam kotak mancis yang dibalut dengan plastik sebelum dimasukkan ke dalam peti surat mereka. Selepas dua tahun penuh tanda tanya, Suhakam pada April 2019 mengumumkan hasil siasatannya yang mengejutkan. Tidak berpuas hati dengan keadaan tersebut, pada Februari 2020, Liu memfailkan tututan sivil terhadap Kerajaan Malaysia dan PDRM bagi menuntut kebertanggungjawaban atas kehilangan suaminya serta kegagalan pihak berkuasa menjalankan siasatan secara adil dan menyeluruh kes itu berlarutan di mahkamah selama beberapa tahun dengan pelbagai saksi dipanggil memberi keterangan dan rakaman video CCTV dianalisis semula sebagai bahan bukti sepanjang proses perbicaraan keluarga Koh dan kumpulan masyarakat sivil terus mendesak agar kerajaan mendedahkan laporan penuh siasatan namun pada 24 September 2024 Kementerian Dalam Negeri KDN menafikan dakwaan bahawa laporan pasukan petugas khas yang menyiasat kehilangan Koh telah diubah sebelum diserahkan kepada keluarga dan peguam KDN menjelaskan bahawa laporan tersebut merupakan dokumen rasmi kerajaan dan tertakluk di bawah Akta Rahsia Rasmi 1972 serta arahan keselamatan iaitu semakan dan pindaan 2017 walaupun pelbagai pihak termasuk Suhakam dan NGO antarabangsa menuntut agar laporan penuh didedahkan kepada umum demi ketelusan kerajaan masih mengekalkan pendirian bahawa ia tidak boleh disiarkan atas alasan keselamatan negara namun bagi keluarga Koh penjelasan itu tidak mampu menutup luka kehilangan yang tidak berpenghujung. Dalam satu keputusan yang mendapat perhatian ramai rakyat Malaysia, Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur telah memutuskan bahawa kerajaan persekutuan dan pihak polis wajar dipertanggungjawabkan terhadap kehilangan secara paksa yang melibatkan Raymond Koh dan Amri Cikmat. Keputusan ini bukan setakat mempersoalkan jumlah pampasan yang perlu dibayar tetapi lebih penting lagi apa sebenarnya yang telah terjadi kepada mereka. Masih tiada kepastian sama ada mangsa masih hidup atau di mana mereka berada atau siapa pelaku sebenar. Ketika kejadian tersebut berlaku, Kerajaan Persekutuan diketuai oleh Najib Razak dan Timbalan Perdana Menteri ketika itu ialah Ahmad Zahid Hamidi. Manakala Ketua Polis Negara ketika waktu kejadian ialah Khalid Abu Bakar. Dalam masa yang sama, Peguam Negara Dusuki Mohtar berpendapat Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur tersilap dalam penghakiman kes kehilangan Raymond Koh dan Amri Cik Mat. Dusuki berkata Jabatan Peguam Negara pada 6 November 2025 memfailkan notis rayuan berkaitan dengan keputusan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Su Tieng Ju serta memohon penangguhan perintah pembayaran rm ringgit sehari kepada keluarga Koh. Tetapi persoalan yang menjadi tanda tanya adalah siapakah yang menjadi mastermind dalam kes ini? Sekian.